Assalamualaikum anak-anak. Okey, alhamdulillah kita berjumpa lagi. Okey, hari ni Cikgu Muni nak sabur mengenai haiwan lembu ya. Okey, ni haiwan apa ni? Haiwan lembu. Okey. Tahukah anak-anak, haiwan lembu ni ada disebut dalam Al-Quran, iaitu dalam surah Al-Baqarah, iaitu bermaksud lembu betina. Okey. Okey, Cikgu Muni nak cerita kelebihan haiwan lembu. Okey, haiwan lembu ni merupakan haiwan ternakan, iaitu haiwan yang baik. Okey. Haiwan lembu ni boleh mengeluarkan apa ni anak-anak? Susu. Okey, ini susu. Okey. Ini susu lembu. Okey, susu ni boleh menyihatkan kita. Okey. Okey, seterusnya. Apa ni anak-anak? Okey, ini daging lembu. Daging ni kita boleh makan ni anak-anak. Masya Allah. Hebat tak ciptaan Allah anak-anak? Hebat kan? Okey, alhamdulillah. Allah menciptakan lembu ni dapat memberi kelebihan kepada kita. Itu kita dapat makan daging dan dapat minum susu lembu. Okey, sekian sahaja daripada Cikgu Muni. Okey, semoga kita berjumpa lagi. Bye-bye.